Qazaf ia merupakan tuduhan zina. Tuduhan zina pada asasnya tanpa membawa penyaksian. Dalam bentuk ingin menjatuhkan nama baik seseorang. Jadi dia ingin meng, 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 uh, mengainkan seseorang. Uh, sebab itu dalam syariah apabila tidak mampu membawa empat orang saksi, dia dikenakan hukuman berat. Sebab kalau orang itu mencuri, dia boleh kembalikan barangnya tersebut. Kalau dia itu murtad, dia boleh mengucap kalimah syahadah. Tetapi kalau dituduh berzina, apa bukti yang dia boleh membersihkan namanya? Sukar untuk nak menunjukkan uh, pembuktian dia tak berzina. Kerana benda yang tak nampak. Macam mana dia nak bukti dia tak berzina? Ah ha, mungkin kalau orang perempuan dari sudut mungkin selaput darah dan sebagainya tetapi apabila ia melibatkan sukar dari sudut nak membuktikan dia tak melakukan, orang akan cemuh dia. Maka syariat uh, bawa syarat bila nak kita nak nak, nak kebukakan seorang tu berzina mesti empat orang saksi. Kalau tak, dia akan disebat sebagai salah satu pencegahan maruah. Kerana maruah ini satu benda yang tidak boleh dijual beli. Dia satu benda, satu benda orang kata trust. Kepercayaan people. Hmm. Uh, hmm. Yang mana kalau tergugat, orang dah tak percaya kita, nak bekerja pun susah, nak berkahwin pun susah, hidup di di di, di cerca. Jadi sebab tu qaza sebenarnya dia boleh menggugat keamanan sebab orang akan berasa takut. Apabila simply saja orang orang tuduh berzina dengan kalimah-kalimah yang menjijikkan. Sebab itu masyarakat perlu dibina di atas konsep aifah. Menahan diri daripada maksiat. Perlu menjaga akhlak-akhlak yang besar, usul akhlak kerana akhirnya dia di backfire. Ba macam mana kalau orang tuduh isteri kita, tuduh suami kita. Dengan begitu mudah. Sudah tentu hilang sistem kepercayaan. Kalau suami tu tak percaya kata-kata orang tersebut, okeylah kalau dia percaya. Dan otherwise, sebaliknya. Jadi sebenarnya dia boleh menggugat institusi keluarga, negara. Semua orang berada dalam ketakutan. Sebab tu ada orang percaya dekat apa, cek melalui sistem Ya. Yeah. apa nama dia jadi dah, saya pun tak tahu sejauh mana kebenaran cerita tu dia kata isteri dia minta cerai sebab bila dia boleh check melalui sistem moden ini Ya. Yeah. uh, dia dapati suami dia curang hmm. So, yeah. tapi cerita tu tak pasti kebenaran cuma point dia ialah tak tak boleh kita ambil maklumat daripada robot daripada AI tentang perkara-perkara uh, yang melibatkan Uh, kehormatan diri hmm, betul sebab yeah. dia nak nak bersihkan susah sukar hmm. yeah. dia nak dia nak minta maaf pun sukar sebab benda tu benda yang peribadi sangat hmm. sebab itu bagi saya orang yang tidak faham tentang isu ni dia kata macam tu susahlah kita tak boleh kata ke orang bukan dia punya implikasinya Menggugat kestabilan kepercayaan sampai orang pun tak percaya dekat mak dia dekat ayah dia akan hilang kepercayaan sebab kalau kita membiasakan budaya qazaf ini hilang sifat malu hilang sifat aifah hilang sifat-sifat yang membendung masyarakat daripada berhati-hati. Ya. Ha, jadi mm -hmm. itulah sebab seba gambaran Sebaik besar qazaf gambar. ini budaya yang bahaya mm. ada tujuannya tidak lain dan tidak bukan untuk menjatuhkan seseorang. Ya, Masya Allah jelas eh, Sayyidu Dan kita nak fahamkan juga Sayyidu Kalau melibatkan dalam uh, sarana Islam itu Khazaf itu dan uh, ada kaitannya juga dengan tabayun Bagaimana perkaitannya dekat situ Sayyidu Ya, asas kita Iza kunta naqilan uh, fasihah Wa kunta mudda'yan faddalil Bila kita nak nukilkan satu cerita Pastikan dia punya validation dia Mesti sahih Dan melihat kepada cerita apa Cerita agama ke, cerita sain ke kan? So melihat kepada standard ataupun mizan sesebuah cerita. Tetapi bila kita nak dakwa seseorang mesti ada dalil. Berdasarkan dalil inilah barulah kita boleh menyatakan seorang itu bersalah atau seumpama dengannya. Namun begitu menyembunyikan keaiban orang itu lebih baik. Sebab itu tabayun asas di dalam agama sebab banyak orang tidak tabayun dalam semua perkara khabar dan cerita dia menyesat. Akhirnya nak minta maaf pula pun susah Orang tu dah merajuk uh, Kita menyebabkan kemudaratan Kepada keluarganya disebabkan mulut Kita tu mereka berpecah ataupun mereka Bergaduh Nampak dah punya, punya kesannya Sebab tu tabayun ya. ini hmm. Dia melibatkan satu Ilmu data Ilmu syarak, Ilmu akal yang mana kesannya Itu Kita akan menjaga keamanan maqasid dia, dia punya implikasi dia bila kita semua tabayun, dia dapat mengelak daripada uh, kita punya rasa salah diri, kita rasa tak bersalah. Sebab kadang-kadang banyak orang yang cerita tanpa tabayun akhirnya menyesal. Ha, mula dah nak minta maaf ke orang tu. Kemudian minta maaf balik. Takkanlah kerja kita ni kata ke orang, kemudian minta maaf. Betul lah orang boleh maafkan kita tetapi dari segi moral hazard itu, risiko akhlak tak bagus. So perlu ada tabayun dan tabayun inilah yang dapat mengelakkan kita daripada uh, musnah di dunia dan juga akhirat Bukan hmm. hanya melibatkan khazaf zina tetapi apa juga tuduhan yeah. untuk seseorang kita tidak boleh menuduh tanpa bukti Dan kalau boleh jangan menggunakan media sosial hmm. untuk mengaibkan orang kerana kadang-kadang hmm. kita boleh menyebabkan berlakunya di pres, Di kalangan mereka yang dituduh dengan hmm. begitu mudah Hmm, masya-Allah ya. jelas kan. Kita risau juga semua sama sebab bermula daripada uh, cakap-cakap Sembang-sembang berbual-bual kan. Ha, takut nanti jatuh uh, perkara fitnah tak baik, apatah lagi menuduh yang tanpa asas. Lah. Itu lagilah berat kan semua sama. Masya-Allah. Dia ya. ya. kata pepatah Arab, "Ida kharaja bin al-Hijaz, uh, shibran dakala fil Iraq." Ba'an keluar daripada Hijaz Tanah Arab, Mekah, Uh, hanyalah sejengkal sampai ke Iraq dia sedepa. So begitu cerita kita. Dia ringkas je cerita tu. Dia accident kecil je. Mungkin terlanggar batu tapi kita cerita dah dah koma dah. So banyak cerita kita ni kalau kita cek balik pengalaman siapa-siapa pun tokok menokok tambah tu berlaku dalam apa-apa cerita. Uh, sebab tu kata Rasulullah kafa minal mar'i ithman ayuhaditha bikulli ma sami'a ah aw kama Cukuplah orang tu buat dosa, dia cerita kepada orang semua benda yang dia dengar tanpa menapis. Jadi seolah dia majnun, dia seorang yang tidak betul, dia ada dia ada masalah orang kata apa minor, dia ada masalah akal yang yang menyebabkan dia tidak menapis langsung. Dia seronok, dia ada syahwat yang suka menceritakan tanpa ada penapisan dan akhirnya reputasi dia pun jatuh kerana dianggap sebagai orang yang tidak teliti. Dan itulah yang kita per, uh, perlu risau kan takut nanti ada di kalangan kita yang melontarkan pelbagai lah uh, dia punya uh, statement ataupun kenyataan-kenyataan yang ya, ketawa di luar kadang -kadang konteks jenaka tu ya. dibuat ha -ha. bahan jenaka di dalam perbincangan ya mungkin dalam uh, kita apa public uh, yang open terbuka begitu kita bincang Keaiban orang juga mungkin dalam kadang-kadang lakonan kita melawak. Dalam menjatuhkan marah seseorang Jadi orang ni dia ada nilai dia So kita melawat dalam perkara-perkara yang mengangkat Karamatul insan, kemuliaan manusia Bukan menjatuhkan marah seseorang Apa hukumannya? Ha, silakan Baik, uh, kalau kita melihat dalam Al-Quran jelas uh, Dia uh, menyatakan sebatan uh, Fazlidu thamani najaldah Hukum qata'iyat yang muhkamat Yang tidak boleh diubah Cuma kita tidak ada bidang kuasa tersebut di mahkamah syariah. Kita ada enactment yang memberi konsep ya, iaitu 3 tahun penjara atau 5,000 ringgit. Makna dia itu bukan hukum hudud tetapi sebagai satu pencegahan lah. Sebab kita memerlukan kepada bidang kuasa. Jadi yang kita ada ialah 5,000 ringgit didenda dan 3 tahun penjara. Maknanya berat lah. Dan ini perlu di, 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 apa, dikembangkan sebab sebagian negeri dia menyatakan hanya kepada zina. Dia bukan cakap zina. Menuduh liwat pun termasuk dalam qazaf dalam mazhab syafi'i. Jadi sebagian enactment seperti negeri Selangor mereka hanya menyebut zina. Sedangkan dalam mazhab syafi'i zina merangkumi liwat. Zina merangkumi liwat. Maknanya sama ada yang tak disebut itu merangkumi liwat atau itu mengikut tafsiran hakim lah. Ataupun mungkin dipindah, diluaskan makna qazaf itu menuduh zina atau liwat. Ya, zina itu makna persetubuhan di bahagian hadapan, liwat itu persetubuhan di belakang. Sebab kadang-kadang kita mudah sangat melabel orang. Hatta, saya nak beritahu, hatta kalau seorang itu berzina pun kita tak, tidak boleh mempermainkan uh, maksiat dia. Dengan mengejek maksiat dia, dengan mengejek orang tersebut. Sebab beliau apa, itu dosa dengan Tuhan dia akan dihukum mengikut proses undang-undang. Tapi zaman sekarang ni, apa kita punya punca kuasa untuk kita mengejek orang yang bersalah? Ini problem kita iaitu hakim uh, pun menghukum, kita pun hukum bagi masyarakat. Selangkai kita melihat cerita di zaman Rasulullah seorang sahabat tu yang direjam oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila mati Rasulullah di, lihat dia sedang berenang di dalam syurga, berenang ber, ber, berenang dalam sungai di dalam syurga. Sebab itu kita nak bina pemikiran yang disebut sebagai pemikiran rahmah. Masyarakat ini jangan blame orang buat buat maksiat. Cegah kemungkaran. Bukan belim. Bukan kita kutuk. Bukan kita hina. Rasulullah ini bukan setakat larang menghina ahli ma'asi. Tetapi melarang kita menghina syaitan. La tasubu syaitan. Jangan menghina syaitan. Bahkan dalam hadis yang lain. Ketika mana seorang sahabat disebat. Eh, sebab minum arak. Umar marah. Dalam keadaan marah menyebut kataan Allahumma la'anhu. Ya Allah uh, laknati la orang tersebut yang dirotan itu. Kata Rasulullah, la tal'anhu, jangan maki dia, jangan laknat dia. Fa innahu yuhibbullaha wa rasulah, kerana dia masih cintakan Allah dan Rasul. Bermakna hukuman tidak mengharuskan kita maki orang. Bila seseorang itu dihukum ataupun dia sabit kesalahan, bukan lesen kepada menghina dia. Sebaliknya kita menyantuni mereka. Apatah lagi orang yang tidak bersalah Itu Itulah yang Yang mesti kita pegang Di barat tak ada Istilah begitu Integriti mereka kadang-kadang itu Membongkar segala kaibat Sehingga tidak ada nilai bagi seseorang Sebab itu integriti ni bagus Tetapi di barat tak ada satu Satu ikatan yang kuat Untuk Menjaga nama baik Didedahkan ke semuanya sampai anak pun hilang respect kepada ayah hilang respect kepada ibunya kita dalam Islam walaupun satu bersalah dia tak perlu cerita kepada anak dia misalnya dia ter terbabit dalam kesalahan jenayah bila dapat anak dia tak perlu kata ayah dulu pencuri tak perlu menutup kesalahan dan keaiban seperti mana wanita men menyembunyikan darah haid dia sebab itu dalam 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 Era kita sekarang ni Betapa pentingnya Penguatkuasaan penguat undang-undang Dan kesedaran umum Untuk memastikan uh, Jenayah, fitnah terutamanya utamanya Qazaf ini Tidak merebak dengan mudah Di kalangan masyarakat seperti kan, saya bersama bagaimana yang dikatakan hukuman terhadap perbuatan Khazaf itu yang sangat-sangat berat. Kita lihat di situ kan tuduhannya dan juga lemparannya, kenyataannya yang tanpa asas di situ. Baik, kita nak memahami lagi saya bersama. Kalau hari ini kan kita tengok um, zaman media sosial. Masya Allah. Jadi mungkin apa nasihat saya bersama kepada pengguna-pengguna media sosial zaman sekarang ni kan. Apa yang patut kita jaga batas-batasnya saya bersama. Silakan. Baik, kita sebenarnya bila kita berada di media sosial, kita kena ingat dalam bahasa Arab disebut Al-Qalam Ahadul Lisan ini. Pena kita, tulisan kita salah satu daripada mulut kita. Jadi, tetapi pena ini lebih berbahaya daripada mulut. Sebab kalau saya bercakap dengan Syafiq, kita mungkin dengan dua tiga orang saja. Ya. Yeah. Hmm. Tetapi media sosial, puluhan ribu boleh tahu kaiban seseorang. Allah. Jadi sukar kalau kita nak mohon maaf kepada orang tu pun dia rasa sukar untuk memaafkan. Hmm. Tapi kalau kita tuduh dia uh, one by one macam tu mungkin yang paling tahu kawan-kawan, mungkin kita boleh maafkan tuduhan seseorang. Tetapi kalau di FB, di IG, di media sosial, macam mana kita nak pastikan orang yang dengar dahulu, tuduhan yeah. tersebut dia boleh dia boleh tahu maklumat yang baru. Hmm. Apa jaminan dia? So ini yang kita kena berhati-hati sebab tulisan kita ini lebih berisiko daripada mulut kita. Tulisan ini sangat berbahaya sebab dia kekal. Man kata baqarra. Tulis ni kekal. Kalau mulut ni mungkinlah dihilang begitu kita pun lupa. Yeah. Mm -mm. Tetapi dengan tulisan ini sangat sukar. Dan dari segi sudut risiko pun orang boleh saman kita. Allah. Mm -mm. Uh, kalau mulut mungkin pembuktian kena ada rekod, ya, recording dan sebagainya. Kena ada Dulu mungkin kita ada radio kecil tu boleh rekod kan Aa, Sekarang guna Saya. handphone Tetapi tulisan tak perlu Orang snap je Dan beberapa kes sudah dibawa ke mahkamah Hasil daripada tuduhan Dan orang snap di media sosial kita Jadi kita melihat bahawa Perlu ada kesedaran umum Bahawa kepertanggungjawapan Di atas tulisan kita Perlu diberikan uh, Kesedaran yang tinggi Sebab Kadang-kadang orang tak berasa benda tu berdosa. Kami di Jabatan uh, Mufti telah keluar uh, keluarkan risalah Qazaf dan banyak komen menyatakan kami baru tahu Qazaf ini dosa dia besar. Subhanallah. Ramai yang tidak sedar. So saya ingatkan bahawa bukan kita macam mengecam masyarakat, tidak. Tapi kita adalah nadhirul mubin, kita nak bersifat peringatan, kita sayang masyarakat kita, cubalah elak daripada kita buat tuduhan liar. Dan akhirnya kalau orang tuduh kita jadi backfire, orang tuduh keluarga kita, kita yang merana. Jadi mulakan dengan diri kita, banyakkan khusus-khusus, cegah kemungkaran melalui ruang yang tepat, laporan kepada polis ataupun kepada mereka yang pihak berkuasa, jangan kita simply letak di media sosial kita. Masya Allah jelas kan uh, Saya bersama Bagaimana hari ini Kita kalau menggunakan media sosial ni uh, Perlu berhati-hati Apa yang kita type Apa yang kita like Apa yang kita follow kan Dan berhati-hati Dalam apa yang kita lihat Pada hari ini Di mana sarana Islam itu Memberikan peranan penting Supaya kita ambil uh, Tahu melalui proses yang kita katakan dari sudut uh, tabayunnya di situ kan dan kalau yeah. tak pasti tu jangan kongsi. Ha itu Dia yang ingat penting kan. tu kan. Imam Ghazali hmm. Imam Wazali kata Syafiq. Ya, yeah. ya. Yeah. Allah Taala tak akan tanya kita kalau kita tak mati Firaun. Tetapi Allah Taala katanya bila kamu maki seorang muslim. Contoh kalau saya hina Syafiq dan saya tuduh. Itu saya kena bawa main bukti pada hari kiamat. Tetapi saya tak pernah hina Firaun yang masuk neraka pun. Itu tak disoal pada hari kiamat. Allah, Allah, kan sangat-sangat penting kat situ supaya kita faham eh, bagaimana kedudukannya dan juga uh, pendekatannya kita sesama masyarakat supaya menjaga institusi masyarakat itu eh, keadaan kita apatah lagi kita sesama Islam uh, perlulah lagilah kena menjaga aib masing-masing tu ha, uh, kan kalau kita sesama Islam cepat-cepat tutup aib uh, antara kita itu Masya Allah baik sebagai hujung inilah lah saya bersama mungkin sedikit pesan-pesan dan juga saranan saya bersama apa-apa langkah-langkah pencegahan dalam Islam bagi mengelakkan perbuatan khazafnya. Apa yang umat Islam perlu hindari? Silakan. Baik saya menasihati masyarakat Muslim di Malaysia binalah sikap toleransi dan kasih sayang. Bila kita bertoleransi kita boleh maafkan orang. Dan hari ini saya menyuruh kepada semua masyarakat Islam maafkan orang yang kita marah dan kita mohon maaf kepada mereka mudah-mudahan kita menjadi masyarakat yang kuat. Yang kedua mesti diperkasakan undang-undang bagi mereka yang tidak insaf dengan nasihat, mereka kena dengan tindakan undang-undang. Yang ketiga, marilah kita sama-sama berusaha membina masyarakat bekerja, masyarakat yang bergerak. Membina hubbul watan minal iman. Bila kita cinta negara, kita jaga negara kita macam kita jaga rumah kita. Akhirnya, bila kita sayang negara kita, kita sayang masyarakat kita. Kita cuba jadikan masyarakat kita aset, semua orang aset termasuk banduan, termasuk OKU itu aset negara yang boleh menghasilkan pendapatan kepada negara dan menghasilkan keamanan kepada negara. Itulah sebagai nasihat daripada Al-Faqihilillah Fawaz Fardin. Terima kasih di atas ini. Wow.